Buat tindakan kurang bijak, akhirnya orang lain pula yang jadi mangsa. Menerusi video pertama dapat dilihat, sebuah lori dipercayai sedang rosak telah dibiarkan di tengah jalan. Yang menjadi masalah ialah, segitiga amaran diletakkan terlalu rapat, dipercayai kurang daripada jarak 45 meter. Kegagalan meletakkan segitiga kecemasan pada jarak yang sepatutnya, menyebabkan kenderaan lain hampir melanggar lori tersebut. Di dalam video kedua pula memaparkan, tindakan seorang wanita warga asing yang keluar secara tiba-tiba telah menyebabkan penunggang motosikal hilang kawalan dan melanggar kenderaan yang berada di hadapan. Musik.